大熊猫的外貌特征是黑白色、毛茸茸和圆滚滚的身材。很多人可能会说，啊，不都是长一样的咩？但其实如果仔细看的话，它们的脸型、耳朵、眼圈形状，甚至是身材啊、嘴角的大小等等，都是不一样的哦。所以今天我们就来到马来西亚国家动物园的熊猫馆，来看看有谁能够一眼就认出星星、亮亮、暖暖、申怡和怡怡吧。星星，哇，其实他们都差不多样子哎，感觉就是暖暖。啊，暖暖，你暖暖，你暖暖，你暖暖。跟他这两个一起录。Maybe lah, I tak sure. Sebab muka lebih kurang semua. Itu semua. Sedang lihat mikrofon ini. Berasa yang ni singgi yo. Yeah. Siapa Yiyi yang saya kumai atas? Aku sama main atas. Haa, saya kumai atas. Tapi muka tak akan sama. Haa, tak akan dia. Saya ingat semua salah. Shengyi. Okay, sekarang saya cakap jawapan lah. Okay. Taan saya, ni dui le ichi, jis ni liang liang. Haa? Dui le ichi, ni jis shengyi. Jawapan ialah, nuan nuan dan liang liang salah. Xing xing si dui de. Yiyi ye si dui de.亮亮也是对的，哇，这两个的班嘞，亮亮的班嘞，耶，都对了！天哪，你是真爱耶，你是全对耶！讲完半夜啦，算了，什么不懂？肯定不懂啊，星星不懂，我呀，哈哈哈哈哈，哪里的不懂？对，亮亮不懂，对，星星不懂，啊，哦，可能不懂，星星。Saya dia mata dia. Ah, kaki tengok. Ah, mata dia. Dia ada lekuk. Ah, dia lekuk sini. Tak, dia lain sini ada lekuk. Kenapa ini sing-sing? Ah, sing-sing ataupun fuwa lah kita panggil kan. Sebab dia ni big boss. Dia punya gaya dia big boss. Jadi dia punya perangai lain sikit. Dia macam dia punya cara dia kan. So nampak dia macam dia manja-manja. Ai nanan在国内很出名的，因为他在马来西亚受到很好的待遇，还有这边的饲养员对他都很好，都很喜欢他。他很黏的那个喂养员叫什么爷爷，好喜欢他的。接下来我们就来访问一下凤仪，他来马来西亚之后呢，就改名为亮亮。然后今天我们就来问他在旅居十年呢，到底有什么感想呢？阿福啊，你觉得你来的十年，你觉得你有胖长胖吗？